let me see it. Jalebi, baby. I just wanna eat it. Jalebi, baby. Yeah. Hey. Hmm, baru pop it. Ini namanya pop it. Tengah viral ni sekarang. Okay, jom kita buka dan main. Okay, ini ada yang ini ada ABC-nya nih. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T V W X Y Z. Ini kosong dua nih. Paling best lah kalau dia sudah terbalik. Nah, ini sudah terbalik. So satisfied. Ini kecil sih, Jan. Boleh pakai dua jari nah. Tik. Pakai dua. Dia enggak boleh. Sini nah. Una sini lah, mau. Memang best main benda ni. Cek, cek, cek. Tak pandai bosan. Dah balik lah. Sebelah dah berapa bunyi? Dua jari. Tiga jari. Sini yang bunyi. Ini kecil saja. Siapa yang batuk? Tengok apa tu? Wow, di sinilah rumah Mujahidah. Hey, menerawang ke bawah. Enak. Tengok apa Mujahidah? Mujahidah bawa sombong bawa Mujahidah. Hei, Mujahidah. Mujahidah. Tengok dulu. Orang cantik. Hai. Mujahidah. Angin mengangin. Dia di sini lepak-lepak sambil membaca buku kakaknya. Hai. Bergayut-gayut dia. Jeda, jangan bergayut. Hei, tempat lepaknya ni. Ada pemandangannya di sini, Mujahidah. Tengok hutan batu, nak. Iya. Hutan batu, nak. Hutan batu kan, Mujahidah, tengok. Duk, bah. Hutan batu, Mujahidah. Mujahidah. Hei. Hey, orang cantik, orang cantik. I just wanna eat it.